Iblis ketika dihalau katanya, biar aku hidup sampai hari kiamat. Subhanallah, dia pun minta, ya Allah, dia minta kepada Allah yang dia enggan untuk patuh akan perintahnya, dan dia tahu untuk panjang umur dia tak punya sebab untuk dia panjang umur. Bukan iblis itu punya khazain, punya kuasa untuk panjangkan umurnya sendiri, yang bagi dia adalah Allah Subhanahu wa taala. Dia minta kepada Allah Subhanahu wa taala, zat yang dikufuri, yang tidak ditaati perintahnya, yang menciptakan dia, beri dia segala-galanya, yang bergantung juga kepada Allah. Dia minta, panjangkan aku umur. Dia tak malu untuk minta panjang umur dengan menyebutkan, aku akan sesatkan hamba-hambamu. Dia minta kepada Allah panjang umur untuk menyesatkan hambanya Allah, sementara dia tak punya untuk dirinya, umurnya pun dia tak punya. Tengok macam mana kalau sudah sombong itu menguasai seseorang. Dia tak peduli siapa dilawan, Tuhan dilawan. Bicara tentang sifat sombong dan sifat lalai. Resiko yang paling berbahaya kepada orang sombong diharamkan daripada memahami maksud dan rahasia daripada firman Allah. Tidaklah ancaman kepada orang yang sombong itu hanya dosa besar, walaupun ia memang dosa besar. Tidaklah dilihat orang sombong itu dibenci oleh Allah, walaupun ia dibenci oleh Allah. Tapi yang paling berbahaya kepada orang sombong adalah diharamkan daripada memahami firman Allah. Diharamkan daripada memahami firman Allah. Di mana akan jumpa kebenaran bila dia dipalingkan daripada memahami ayat-ayat Allah sebagai landasan untuk mengenali kebenaran. Apa itu sombong? Sombong ini sebagai Imam Al-Haddad tadi sifat kepada hati. Dan dengan demikian tidaklah boleh dilihat orang itu sombong hanya dengan penampilan. Oh, dia pakai kereta Bentley, katalah Ferrari contohnya. Oh, dia sombong. Belum tentu. Oh, dia punya baju tu made in daripada sini. Belum tentu. Dia punya jam tu Rolex, harganya 1 juta. Belum tentu. Masalah membazir dan tidak, lain case lah. Tapi, kesombongan itu bukan hanya dinilai daripada penampilan secara luaran. Sombong itu batrul haq. Bila ia menolak kebenaran. Al-kibru batrul haq wa ghamtun nas. Sombong itu menolak kebenaran dan merendahkan orang lain. Seseorang bila merendahkan orang lain dengan ilmunya, dia sombong dengan ilmunya. Seorang yang dia merendahkan orang lain karena jawatannya, dia sombong pada jawatannya. Orang merendahkan orang lain dengan hartanya, dia sombong dengan hartanya. Orang merendahkan orang lain karena bangsanya, dia sombong dengan bangsanya. Dia merendahkan orang lain karena negerinya, dia sombong dengan negerinya. Walhasil merendahkan orang lain apapun motifnya, maka dia sombong. Dan yang lebih berbahaya kalau orang sombong dengan orang lain dengan menunjuk dia orang alim. Yang lain adalah bodoh contohnya, dia sombong. Fahimtum? Al-kibru batrul haq wa ghamtun nas. La yadkhul jannata man kana fi qalbihi mithqala habbat khardal min kibrin. Tak akan masuk syurga orang yang dalam hatinya ada walaupun sebesar biji sawi daripada kesombongan. Dalam hal ini diperintahkan untuk bertawadhu, wajib. Bila seseorang melihat dirinya lebih baik daripada orang, hendaklah menegur kepada diri sendiri. Apa dia akan sombong? Kalau sombong dengan ilmunya, tegur kepada diri sendiri. Ini sombong bukan ada obatnya, beli obat pil Panadol atau boleh kasih hilang. Tak. Dia kena ada obat teguran. Tegur diri sendiri, tafakur ayat Al-Quran, dan juga bertafakur tentang keagungannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Bertafakur tentang diri sendiri, siapa saya untuk sombong dengan orang lain? Kalau nak sombong dengan ilmu, siapa bagi saya ilmu?
Bukankah yang beri saya ilmu ini boleh ambil ilmu saya dibagi kepada orang yang saya sombong kepada dia? Sehingga dia lebih pandai daripada saya. Ya Allah mampu berbuat demikian. Lalu kalau begitu untuk apa dia sombong? Kalau apa yang saya sombong dengannya boleh hilang? Paham tuh? Nak sombong dengan kekayaannya, berapa banyak orang hari ini kaya esok jadi miskin? Ya kan, main apa itu? Jual beli apa dalam internet, pop, sekian juta bankrupt. Oh, esok pun dah pening kepala, dah la haula wala quwwata illa billah. Faham tuh? Berapa banyak? Dan bukti nyata depan mata. Orang sombong dengan jabatannya, hari ini berjabatan, esok habis. Dan apa saja yang kita jadikan alat sebagai kesombongan, kita fikir satu masa atau bila-bila masa dia akan pergi daripada kita. Dengan begitu risaulah dengan sifat sombong ke atas sesuatu yang boleh hilang kalau masa sombong tu diambil benda tu. Yang kedua dengan tafakkur, membaca ayat Al-Quranul Karim. Bagaimanakah Allah memberikan contoh orang-orang sombong seperti Fir'aun, seperti Qarun, seperti Namrud. Berapa banyak Allah Subhanahu wa taala menceritakan kerana orang-orang yang sombong dan nasib mereka. Yang Fir'aun sombong dengan kekuasaannya ditenggelamkan oleh Allah, yang Qarun sombong dengan hartanya ditenggelamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang itu siapa namanya, Bal'am bin Ba'awra, sombong dengan ilmunya dan juga dengan doanya mustajab, habis juga. Contoh dalam Quran Allah sebutkan. Tafakkur. Yang ketiga adalah dengan kita melihat bahawa sifat kegagahan itu adalah miliknya Allah. Katanya al-kibriya'u ridai, sifat gagah itu, sifat hebat itu adalah pakaian aku. Siapa yang mengambilnya dari aku, maknanya dia punya sifat sombong, maka dia telah merampas atau menyaingi atau mengambil pakaian aku. Di sini tanda kutip ya, pakaian bukan pakaian manusia. Maksudnya ingin memberitahukan ini haknya Allah. Faman naza'ani fih, siapa orang yang dia cabar saya pada sifat kegagahannya, maknanya dia nak tunjuk sombong, aku hancurkan dia sehancur-hancurnya. Jadi bila ingin sombong, ingat bahwasanya sifat kegagahan itu miliknya Allah. Salah satu nama Allah Al-Mutakabbir, Al-Jabbar. Itu sifat yang ada pada Allah Subhanahu wa taala, jangan ada siapa yang menyaingi Allah pada sifat tersebut. Paham tak? Yang keempat, tafakkur kepada diri sendiri. Siapa kita? Kita ini adalah katanya, anta man awwaluka nutfatun qadirah wa akhiruka jifatun madirah wa bainahuma tahmilul adirah. Ada satu orang dia sombong, dia datang dengan pengawal-pengawalnya semua. Oh, orang-orang tolak tepi jalan, pergi tepi semua. Dia nak lalu. Ada satu orang tua lalu jalan tu. Hai, kau orang tua pergi tepi. Kata orang tua mengatakan, hai, jalan luas, orang nak lalu pun ramai, cukup. Kata orang yang nak lalu tu, penguasa tu kata, hai, kamu tak tahu siapa saya? Kata orang tua tu mengatakan, aku tahu siapa kamu. Lalu siapa saya? Kamu adalah dahulu daripada air mani yang kotor. Akan berakhir menjadi bangkai yang jijik. Di antara air mani dan bangkai, engkau bawa kotoran bagaimana-mana. Bukankah itu hakikat manusia semua kan? Siapa yang tak bawa? Ada yang tak bawa? Nak pergi keluar tak di rumah kah? Hakikat manusia. Nak sombong pasal apa? Oleh hadza di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, sesungguhnya syurga ini disediakan oleh Allah kepada mereka orang-orang yang tidak menginginkan uluwan fil ardi wala fasada. Orang yang tak sombong akan diberikan syurga. Yang sombong akan tidak akan mendapatkan syurga. Ada yang pertama. Jadi yang pertama, sifat penyakit sombong ini sifat dalam hati. Tidak boleh diukur dengan penampilan seseorang. Paham tom? Oleh sebab itu berhati-hati daripada sifat sombong. Adakah setiap orang kaya sombong? Belum tentu. Kadang-kadang orang miskin sombong.
Ukurannya adalah sifat di dalam hati. Oleh sebab itu disebutkan orang yang paling dibenci adalah orang miskin yang sombong. Sudahlah miskin sombong. Wa ammal ghafil fali'anna ghaflatahu qad a'radat biqalbihi an fahmi ayati rabbih. Adapun penyakit hati yang kedua yaitu lalai. Apa itu? Karena dia telah memalingkan hatinya dari memahami ayat-ayat Allah. Sebab dia lalai. Dia hanya melalai, tak fokus, tak peduli. Fasara mudbiran muwalliyan anillah. Dia memalingkan daripada Allah dan tidak mahu mendengar. Dahulu kalau baginda Rasulullah membaca Quran, yang lain bising. Karena tidak mahu dengar bacaan Nabi. Waladzalika amara Allah nabiyahu alaihi salam bil i'rad amman tawalla faqala subhanahu fa'arid amman tawalla an dzikrina wa lam yurid illa al-hayata ad-dunya. Wa qala ta'ala wa la tuti' man aghfalna qalbahu an dzikrina. Kamu jangan taat kepada orang yang kami lalaikan hatinya daripada mengingati kami. Kami lalaikan hatinya. Bermakna di sini kelalaian itu sifat kepada hati juga. Oleh sebab itu, bila dibaca ayat-ayat Allah, hendaklah fokus kepada makna. Supaya kita tak tergolong daripada orang-orang yang lalai. Al-Quran dibaca cari pahala, betul. Tapi Al-Quran adalah lebih tepat bila difahami maknanya. Akan lebih berkesan kepada hati. Karena Quran itu kitab yang difahami. Bukan untuk dibaca cari pahala sahaja. Walaupun betul itu orang dapat pahala juga. Tapi bukan tujuan. Quran untuk dibaca sahaja tanpa difahami. Faham tak? Oleh hada dalam dikatakan rubba qari al-Quran wal Quran yal'anuh. Ada kalanya orang baca Quran, Quran itu laknat kepada pembaca. Apa sebabnya? Dia baca saja, dia tak buat. Allah larang berdusta, dia dusta. Allah larang berbuat amalan dengan riba, dia buat riba. Allah larang putus silaturahim, dia putus silaturahim. Macam mana? Sejauh mana praktikal kepada Al-Quran Al-Karim? Fahdar asyaddal hadar minal kibri fa innahu adda alladhi asaba iblis. Hati-hati kamu daripada sifat sombong, karena itu adalah penyakit yang menimpa iblis. Tahukah apa menyebabkan iblis dilaknat sampai hari ini? Tak mau insaf pun. Dia pernah diberi peluang untuk insaf, dia tak nak. Apa yang menghalang dia insaf? Sombong. Itu tadi Nabi memberikan definisi sombong, batrul haq, tolak kebenaran. Coba kita bayangkan ya. Iblis ini iblis bertuhan, bukan iblis tak bertuhan ya. Iblis itu walaupun mengaku Tuhan, tapi dia meyakini ketuhanannya Allah. Bermakna dia bertauhid juga. Iblis. Ya kan? Dia mengakui ya Allah itu Tuhan. Cuma problemnya iblis dia mendakwa dirinya Tuhan. Tuhan bersama dengan Tuhan. Apa sebabnya? Sombong. Coba bayangkan, iblis itu mula dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi orang makhluk yang banyak beribadah kepada Allah di atas muka bumi sehingga diangkat bersama dengan malaikat. Bahkan dikenali dengan tawus malaikat. yakni tawus malaikat, hatta pada malaikat menyaingi ibadahnya. Padahal ciptaannya antara iblis dengan malaikat tidak sama. Malaikat dicipta tak ada nafsu. Iblis ada nafsu. Tapi dia boleh kalahkan untuk ibadah nih. Hanya sombong permasalahannya. Ketika diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala sujud kepada Nabi Adam. Coba kita bayangkan. Yang suruh iblis ini Allah. Tuhan yang ciptakan dia, Tuhan yang angkat dia, Tuhan yang beri dia ibadah, Tuhan yang beri segala-galanya kepada dia. Boleh dia tidak patuh kepada perintah Tuhannya. Dia satu saja yang diperintahkan oleh Allah yang tidak ditaati oleh iblis. Ditegur, bukan langsung dihalau. Ditegur oleh Allah. Kenapa? Ditanya dulu. Tidak langsung dihukum, walaupun Allah berhak untuk menghukum. Dah melakukan pelanggaran, karena dihukum. Tapi ditanya, kenapa kamu tidak sujud kepada makhluk yang aku perintah untuk kau sujud kepada dia? Dia pun menggunakan dalil logical. Aku lebih baik daripada dia. Ya kan?
sudah menggunakan akal aku lebih baik daripada dia, mula bila akal boleh membenarkan, kalaupun dia lebih baik, tak boleh hormat kepada orang yang tak lebih baik. Bila akal bagi tahu seperti itu? Tapi mentaliti iblis membatasi akal, bahwasanya yang lebih baik tidak boleh sujud kepada yang tak lebih baik. Sebelum kita memastikan dulu untuk menimbang kepada neracanya itu, ya iblis, kalau kita boleh tanya masa itu kan ya iblis, neraca kamu itu untuk mengukur kamu lebih baik daripada Adam itu apa? Neraca apa yang kamu pakai? Kalau neraca akal antara api dengan tanah tak ada kaitan langsung. Perbandingan itu perbandingan yang tak logik. Tapi dia sudah menggunakan, karena sombong, maka digunakan apa saja. Aku lebih baik daripada dia, engkau ciptakan dia daripada tanah, engkau ciptakan aku daripada api. Lalu kata Allah Subhanahu wa taala, dihalau, keluar kamu. Adam juga dihalau ketika dia melakukan pelanggaran. Kan sama-sama dikeluarkan, hanya masa yang beza. Cuma bezanya Adam setelah dikeluarkan dia insaf, Rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Nabi Adam insaf. Iblis ketika dihalau katanya biar aku hidup sampai hari kiamat. Subhanallah, dia pun minta, ya Allah, dia minta kepada Allah yang dia enggan untuk patuh akan perintahnya, dan dia tahu untuk panjang umur dia tak punya sebab untuk dia panjang umur. Bukan iblis itu punya khazain, punya kuasa untuk panjangkan umurnya sendiri, yang bagi dia adalah Allah Subhanahu wa taala. Dia minta kepada Allah Subhanahu wa taala, zat yang dikufuri, yang tidak ditaati perintahnya, yang menciptakan dia, beri dia segala-galanya, yang bergantung juga kepada Allah. Dia minta, panjangkan aku umur. Dia tak malu untuk minta panjang umur dengan menyebutkan aku akan sesatkan hamba-hambamu. Dia minta kepada Allah panjang umur untuk menyesatkan hambanya Allah, sementara dia tak punya untuk dirinya, umurnya pun dia tak punya. Tengok macam mana kalau sudah sombong itu menguasai seseorang. Dia tak peduli siapa dilawan, Tuhan dilawan. Apatah lagi manusia. Diberi peluang untuk insaf. Kenapa tak buat macam Nabi Adam alaihissalam? Allah maafkan aku silap. Takkan Allah takkan maafkan kalau dia insaf. Tapi kalau tak mau insaf, takkan dimaafkan juga. Di zaman Nabi Musa alaihissalam, dalam riwayat ini kembali kepada riwayat Israelian. Katanya iblis datang kepada Nabi Musa. Ya Musa, aku ingin bertaubat kepada Allah. Nabi Musa pun serono, khalas, ini iblis kalau bertaubat kepada Allah, dunia aman. Dan beritahu, ya Allah, ini iblis nak bertaubat. Kata Allah, beritahu kepada dia untuk sujud kepada Adam seperti mana perintah aku dulu. Nabi Adam sudah mati. Kata iblis, di masa hidup aku tak sujud, takkan selepas mati juga nak sujud. Nah, tengok macam mana sombong. Dia akan cari pusing sana, pusing sini untuk kasih betul diri sendiri. Oleh sebab itu di antara doa yang Nabi pohon kepada Allah, berlindung kepada Allah daripada sifat sombong. Hatta manahum min al-imtithal amri Allah Ta'ala hina amara bis-sujud li Adam alaihi salam fa aba wastakbara fastahaqqa min Allah Ta'ala bi kibrihi wa isyanihi al-khizya wal la'nata wal bu'da an rahmatillah wa syaqa wal mu'abbadah wal mukhalladah. Nas'alullaha al-afiyah min kulli baliyah. Demikian uraian Imam Al-Haddad mengenai perang iblis sebagaimana yang saya jelaskan sebentar tadi. Naam. Gal wahdar jiddan. Yang kedua, hati-hati kamu dengan sepenuh-penuh hati-hati. Minal ghaflati anillah, daripada sifat lalai mengingati Allah. Wa an dzikrihi wa anid daril akhirah, lalai daripada mengingati Allah, lalai daripada mengingati hari akhirat. Fa innal ghaflata min a'zami asbabil halak, sesungguhnya lalai itu adalah bahagian sebab yang paling berbahaya yang membawa seorang kepada kebinasaan. Wahya jalibatun li anwa'is syurur wal baliyat dunya wa ukhra. Kelalaian itu adalah yang membawa seseorang kepada
segala jenis kejahatan dan musibah dunia dan juga di akhirat. Sifat apa itu? Lalai. Oleh hada, untuk kita terselamat daripada lalai, yang pertama adalah kerap banyak mengingati kematian. Orang yang ingat mati akan kurang lalai. Yang kedua, mengingati hari akhirat. Orang yang mengingati mati, dia akan kurang lalai karena memikirkan amal sebelum mati. Dia bila mengingati akhirat, dia akan kurang menjadikan impiannya panjang di dunia, karena ada negeri yang lebih panjang, yaitu negeri akhirat. Orang yang ingatannya kepada akhirat itu tinggi, maka kurang ketergantungan ingatannya akan dunia. Orang yang dia mengingati keduniaannya panjang, maka dia akan kurang mengingati akhirat. Apa kurang mengingati akhirat? Bila disebut akhirat, istaba'ada. Menganggap, oh masih bila akhirat. Nikmati dunia dulu, enjoy. Macam dia ada agreement dengan malaikat, mau tunggu aku sampai usia 99 tahun baru, macam apa namanya, usianya tanah di Suhul. 99 tahun. Lah, bukan seperti itu. Al-Kayyis, orang yang cerdik, adalah orang yang mengingati kematian dan beramal untuknya. Naam. Wa inna, firman Allah Subhanahu wa taala. Dan yang ketiga, cara untuk kita tidak lalai, jangan bersahabat dengan orang-orang yang lalai. Kebersamaan dengan orang yang lalai menyebabkan kita pun lalai juga. Nah, innal ladzina la yarjuna liqa'ana wa radu bil hayatid dunya wa adma'annu biha wal ladzina hum an ayatina ghafilun ulaika ma'wahumun nar bima kanu yaksibun. Sesungguhnya orang-orang yang tidak mengharapkan untuk berjumpa dengan kami mendapat pahala dan hanya redha dengan kehidupan keduniaan, watma'annu biha, dan seronok tenang hidup di dunia. Maka mereka adalah orang-orang yang lalai daripada ayat-ayat kami. Diberikan tanda oleh Allah. Siapa mereka orang-orang yang lalai? Adalah orang yang lupa perjumpaannya dengan Allah. Orang-orang yang reza menjadikan kehidupannya hanya di dunia sahaja dan selesa, maksudnya merasa nikmat dengan keduniaan tanpa berpikir akhirat. Maka mereka ini golongan orang-orang yang lalai. Hari-hari, dolar berapa sekarang ya? Exchange-nya exchange pula. Dah berapa? Ini Bitcoin sekarang dah naik dah harganya. Sekarang kita ini ekonomi up and down tak tentu lah. Jumpa kawan dekat mesin, bro, macam mana bisnis? Bukankah itu menjadi banyak perbualan beza jumpa kawan dengan kawan? Bila kita jumpa dengan kawan, semalam majlis taklim dekat Taufik tu, Masya Allah, hebat. Ada majlis taklim dibahas oleh Ustaz Azjan mengenai tafsir Al-Quran contohnya. Esok ada jalsa Itsnin, ada pembahasan hadis Al-Bukhari. Cobalah jumpa dengan kawan cakap macam tu. Jangan tentang forex up and down-nya dolar, ringgit dan juga euro, atau bisnis itu ekonomi up and down, wa'alla kerja gaji pun up and down. Ada masanya, tapi tidak setiap kali itu berbahas tentang hal keduniaan sahaja. Sayang, kurang berharga kita punya hidup kalau hari-hari pikir tentang hal-hal seperti itu. Biarlah hati tenang dengan zikrullah. Faham dong? Wa qala ta'ala ya'lamuna zahira min al-hayatid dunya wa hum min akhiratihim ghafilun. Coba. Mereka hanya mengetahui hal-hal yang zahir pada keduniaan, maka mereka lalai daripada akhirat. Karena ingatannya pada dunia, maka dia lupa akhirat. Zaman sekarang kalau kita bicara tentang mati, jangan cakap pasal mati. Nanti patah semangat kita nak beramal. Nak cakap pasal bisnis. Wallahi kalau kita tak cakap pasal mati itu tak datang, saya orang pertama cakap tak mati. Tapi mati tetap datang juga.
Tak cakap pun tetap datang. Kan baik kalau kita ingat dan bercakap untuk kita bersiap daripada dikejutkan dengan malaikat datang. Oh, apa namanya? Dalam Al-Quran, hatta idza jaa ahadumul maut fa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin. Ya kan? Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fa yaqul rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin. Infakkan kau punya harta sebelum datang kepada kamu ajal, nanti kau beritahu, ya Allah, tambah sikit masa saja aku nak berinfak, nak bersedekah, nak. Kalau kata baginda Rasulullah SAW mengatakan, bersedekah dalam keadaan kamu sehat lebih baik daripada bersedekah kamu dalam keadaan nazak. Dah nazak, dah pikir, duit ni kan kalau dapat ahli waris kan untuk simpanan aku, saham akhirat aku dapat apa? Okeylah, si fulan bagi anak yatim bagi sekian, apa namanya, Yayasan Taufik bagi sekian, ajalah nanti dah. Kamu bersedekah dalam keadaan kamu sehat lebih baik daripada kamu bersedekah dalam keadaan kamu sakit. Faham tom? Dan dalam hal ini diingatkan oleh Imam Abdullah bin Al-Haddad berkenaan dengan tanda-tanda orang itu lalai. Yang pertama, merasa seronok dengan keduniaan. Yang kedua, pikirannya hanya keduniaan sahaja. Yang ketiga, tak pikir hari akhirat. Naam. Fanzur kaifa nafala ilma anhum. Coba tengok dalam ayat ini Allah menafikan ilmu daripada mereka. Siapa mereka? Orang yang hanya kenal keduniaan, tak kenal akhirat. Mereka tak punya ilmu walaupun brilian otaknya. Selagi tak ingat kepada akhirat. Walaupun dia punya zero dalam bank account, tak boleh nak dikira. Walaupun. Tetap mereka golongan orang-orang yang lalai, tak punya ilmu, walaupun mempunyai segala-gala keduniaan. Thumma athbata lahum ilman bidhahir min al-hayati dunya, thumma khatama dhalika biwasfin bil ghafla 'anil akhirah fafham wa ta'ammal wallahu muwaffiq la rabba ghairuh. Amin amin ya man waffaq ahlal khair lil khair wa a'anahum alayhi wa fiqna lil khairi wa a'inna alayhi ya rabbal alamin.